Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk. Imbas kembali penglibatan Najib Razak dalam skandal 1MDB. Bekas Perdana Menteri Malaysia Najib Razak akan dibicarakan berhubung kes mega rasuah. Didakwa kira-kira 1/4 daripada dana yang dicuri daripada projek mega negara Satu Malaysia Development Berhad berakhir dalam akaun bank peribadi Najib yang digunakan untuk membiayai perbelanjaan kad kredit untuk gaya hidup mewah dirinya dan isteri Rosmah Mansor. Najib dan Rosmah telah berulang kali menafikan tuduhan tersebut. Sungguh pun begitu, proses siasatan masih diteruskan, salah satunya dijalankan oleh Biro Siasatan Persekutuan FBI Amerika Syarikat. Sehingga kini Najib Razak telah dijatuhkan hukuman 42 pertuduhan manakala isterinya pula menerima 16 pertuduhan jenayah. Najib dibesarkan dengan keistimewaan yang besar memandangkan beliau berasal dari keluarga elit politik yang telah mendominasi kerajaan Malaysia sejak merdeka. Bapanya ialah Abdul Razak Hussein yang juga bekas Perdana Menteri. Pada usia 15 tahun beliau memulakan pendidikan di sekolah elit British College Melbourne, seterusnya beliau belajar di Universiti Nottingham dalam bidang ekonomi. Salah satu dasar utama dalam Satu Malaysia yang dilancarkan oleh Kerajaan Najib Razak ialah Satu Malaysia Development Berhad, 1MDB. Menurutnya, 1MDB akan memimpin negara jiran itu menjadi negara maju. Idea untuk 1MDB bermula pada 2009 apabila Najib yang baru dilantik mengasaskan dan menyelia dana kerajaan bertajuk Satu Malaysia Development Berhad atau 1MDB. Malangnya dana besar yang dicurahkan ke dalam projek 1MDB didakwa oleh pendakwa raya dan beberapa nama dari Amerika Syarikat dan Singapura telah digunakan untuk membiayai gaya hidup mewah beliau dan isterinya serta kempen di beberapa negeri. Pada awal 2015, beberapa wartawan Sarawak Report dan Wall Street Journal mula melaporkan bahawa berjuta-juta dolar telah disedut daripada projek mega 1MDB. Didakwa mereka mendapat maklumat daripada beberapa dokumen yang bocor. Pada pertengahan 2015, Peguam Negara Abdul Ghani Patil memberitahu polis Malaysia bahawa penyiasat mempunyai maklumat yang mencukupi untuk menyediakan kertas pertuduhan terhadap Najib. Secara spontan, nama Abdul Ghani digugurkan daripada jawatannya atas alasan sebab kesihatan. Begitu juga jawatan pegawai kanan polis, dua jawatan strategik itu digantikan oleh penyokong Najib. Sejumlah wartawan yang melaporkan penglibatan Najib dalam rasuah mega turut ditahan. Malaysia mengeluarkan waran tangkap untuk Ricastle Brown dan Ho Kee Tat, wartawan majalah The Age Malaysia atas tuduhan menggugat demokrasi berparlimen dan menghasut. Ricastle Brown berjaya melarikan diri ke England manakala Ho Kee Tat telah ditangkap. Lesen The Age Malaysia malah diancam akan dibekukan. Najib tidak boleh hanya mencuci tangan. Menurut Tom Wright dan Bradley Hope yang melaporkan kes untuk Wall Street Journal dan menulis buku The Billion Dollar Whale, The Man Who Defrauded Wall Street, Hollywood and the World, sesetengah pegawai bimbang Najib akan mengabaikan skandal itu. Siasatan tegas hanya dilakukan semula apabila Mahathir Mohamad mengambil alih kuasa pada Mei tahun lalu selepas Malaysia sebelum ini menyokong kebebasan akhbar dan memansuhkan undang-undang berita palsu. Serbuan di kediaman peribadi Najib oleh polis mendedahkan di mana barangan mewah bernilai US$273 juta termasuk 1,400 rantai leher, 567 beg oleh pereka terkenal, 423 jam tangan mewah, 2,200 cincin dan 1,600 kerongsang. Serbuan itu juga merupakan tindakan rampasan terbesar seumpamanya dalam sejarah perundangan Malaysia. Tambahan pula, Najib ditahan 4 kali berasingan yang terbaru ketika dia sedang makan malam bersama isterinya. Komen itu dibuat selepas Mahathir berkata pada penghujung September bahawa parti UMNO telah tumbang dan tidak mempunyai masa depan. Awal Disember lalu, Mahathir juga berkata rasuah telah menjadi sebahagian daripada budaya Melayu sejak sekian lama. Katanya mereka yang dirosakkan budaya ini tidak lagi mempedulikan masa depan negara. Mahathir turut menyebut tabiat perasuah yang sering menyalahkan diri sendiri apabila ditangkap menerima rasuah. Orang yang menerima budaya rasuah ini tidak lagi berasa malu untuk menerima atau memberi rasuah
katanya. Percanggahan dengan undang-undang malah dosa dalam soal agama tidak dikira. Keutamaan adalah untuk mendapatkan sesuatu untuk memuaskan kerakusan mereka, tambahnya.